Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke episod yang terbaru Future Millennials yang dibawakan oleh IIM FM. Anda bersama saya Brother Azim uh, di episod yang terbaru ni di Future Millennials kami akan membawakan kepada generasi millenials Segala aktiviti ataupun inspirasi uh, Yang akan diambil oleh anak-anak generasi millenials Jadi, uh, tanpa membuang masa lagi Saya akan memperkenalkan guest kita pada hari ini Tetamu kita, seorang individu yang sangat luar biasa Yang telah mencipta nama di peringkat antarabangsa Dan beliau juga Haa uh, Melakukan aktiviti Sukan ekstrim Jadi uh, Saya memperkenalkan Brother Haziq Assalamualaikum uh, Brother Haziq Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Sehat Brother Haziq? Alhamdulillah sehat uh, Datang sini terbang ke uh, oh, Terjun tadi? <laughs> drive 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 uh, okay, <laughs> Alhamdulillah So susah tak uh, Datang UAE? Senang lah Sebab saya memang orang KL kan Oh Senang orang KL kan? okay, okay okay Jadi Brother Haziq uh, Saya dah perkenalkan Brother Haziq tadi jadi, uh, sebagai instructor skydiving kan okay. uh, Saya nak tanyalah sebab, sebab saya buat research sebelum ni uh, Selain daripada bapa dan Pak pakcik keluarga, uh, Iaitu keluarga brother Haziq sendiri Apakah yang menarik minat brother Haziq Untuk uh, melakukan aktiviti skydiving? So skydiving ni macam Awak cakap tadi lah sebab dia daripada family kan hmm. So my father was dia individu pertama, civilian yang hmm. skydive dalam Malaysia. So saya dibesarkan sebab saya tak lahir lagi dia dah terjun kan. So hmm. once saya lahirkan tahun 88, dia terjun tahun 78. Hmm. So 10 tahun gap. So bila saya dilahirkan tu saya dah, saya dibawa ke mana-mana. Di mana dia pergi terjun kan, dia pergi hmm. Australia ke mana-mana. So saya ada. Hmm. So saya dibesarkan basically orang panggil drop zone kid lah. Drop zone kid? Uh, drop zone kid tu tempat skydiving. Oh. So, saya tak tahu benda lain. Oh. Uh, kan? And saya punya kawan-kawan pun saya tak ada macam.. Sebab so, banyak ikut parents. Hmm. So, macam weekend orang pergi skydive. So, saya ikut. So, saya punya kanak-kanak saya tu saya tak ada dengan kawan-kawan lah. -kawan. Hmm. So, basically saya tak ada yang kawan-kawan umur saya oh. zaman tu. Jadi, ha. Brother Zik, mula dalam bidang skydiving ni pada umur berapa? So, nak katakan saya start tu bila.. Ha. Saya rasa saya masih kecil lah sebab.. Okay, cerita dia macam ni saya involve kan. Ha. So sebab bila ayah saya run courses hmm. khusus skydiving ni, saya yang duduk belakang jaga slide show. Oh. So daripada situ saya punya knowledge saya saya every time dia buat conduct class, oh. saya duduk belakang jaga slide. Oh, secara And secara tak langsung. Saya tak langsung benda tu dah masuk dalam badan oh. kan. Ah, um, so minat tu macam mana nak cakap. So minat saya kalau nak katakan ambition, saya nak jadi pilot lah sebab oh. apa tu dalam skydiving ni pun saya nampak aircraft, hmm. uh, kan. And saya minat pilot tapi at the same time, skydiving is more freedom lah. Oh, okay. Uh, sebab saya si, si ada uh, macam rakan-rakan ayah saya kan, dia, dia orang pilot tapi dia orang pun nak skydive. Oh, okay. Uh, sebab jadi pilot ni dia macam driver, okay. uh, kan. So macam kita orang, kita orang gelak-gelak dalam aircraft. Hmm have final dengan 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 our among our self tapi pilot dia kena concentrate fly the aircraft. Hmm. Okay. Right. Uh, so uh my background so basically saya UiTM student. UiTM student. Uh law uh grad lepas tu just saya kerja oh daripada law kerja. Uh, so saya, law, I... continue, saya law saya continue saya punya law saya kerja law. And saya before saya pursue balik skydiving ni like 100%. Hmm. So saya Went to few stages lah hmm. uh, Bukannya directly Terus pergi uh, sekarang, sekarang ni Tapi oh. saya sekarang itu tu as, a, as a hobby hmm. yeah. Okay uh, Brother Haziq dah berapa banyak sekarang ni lah? Dalam okay. almost 2000 Almost 2000? Uh. Almost 2000 So Kita tahu Brother Haziq dah Almost 2000 So saya ada sediakan video eh Untuk Brother Haziq Untuk tontonan semua juga Okay. boleh Badar Aziz ingat lagi tak aktiviti ni? Oh, ingat ni, ni sebab ni bila hmm. ni, ni? Sekejap. Ni after after COVID. After COVID. Uh, so So, ni masa ni Rajni Khan datang Malaysia. Oh, Rajni Khan? Uh, oh, okay. So, event tu buat dekat Pekat Jala. Uh. So, one of dia punya gimmick is for us untuk terjun bawa flag sponsors. Oh. Ah. Uh. Uh, kalau macam F1, dia sebelum race tu, dia bawa uh, flag daripada uh, tentera dia turun, pergi dekat dia punya uh, organizer, yeah. lepas tu kibarkan uh, flag. Macam, yeah. Oh macam uh, tu lah. oh. Yang ni dekat Stadium Bukit Jalil. Okay. Ada yeah. game ke? Tak ada, tak ada. Tak dia ada. event macam concert. Event macam concert. Oh, okay, okay. Okay yang ni So ini <laughs> So ini uh, Masa ni tahun lepas okay. Masa saya Attach Dengan uh, Pasukan Dengan apa ni SLTT Sekolah oh. latihan tempur tentera udara Oh sekolah latihan uh, oh. Tempur tentera udara So saya attach dengan dia orang Untuk 4 siri lah hmm. Untuk bantu Okay uh, Untuk yang saya buat research lah hmm. uh, Color macam kuning oranye ni Ada makna tertentu betul ke? So okay Uh, kuning basically student lah, student. Kuning, uh, basically yang color yang boleh kita nampak clear, ah. sebab student ni contohlah, first dekat udara kan, ah. first kalau macam kita nak kejar dia, sebab dengan ground hijau kalau orang tu pakai baju hitam ataupun color yang gelap lah kita hmm. tak boleh nampak dia, hmm. masa free fall, oh. so kuning tu memang bagi kita jelas and at the same time kalau macam off landing, hmm. Especially student lah student kalau dia landing especially macam tentera dia orang dia orang punya terjunan dia adalah terjunan untuk tempur kan. Hmm. So kalau macam dia orang landing dalam hutan ke apa nak cari tu senang. Oh, uh, itu tanda-tanda kali. kali ya. Kalau oren oren pun sama. Sama sama. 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 Oh, okey. Cuma macam certain tengok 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 sekolah tu sebab macam kuning ni hmm. dia senang kotor. Oh, okey. Kan kalau dia berguling dekat tanah ke apa ah. dia. Dip. So macam uh, macam oren tu dia lebih Stretch lah Ya yeah, Okay Okay Ha ni So ni kat Maldives Ah Maldives uh, Tahun 2015. 15 15 okey so cerita dia kerajaan Maldives call kami okey uh, untuk bawa tim kami ke Maldives untuk train uh, Maldives punya Defend force oh. So Dia tak ada military Dia panggil defend force So Sebab okay. masa tu Maldives dia nak celebrate Dia punya 50th independence Independence, independence. Uh, So one of dia punya Gimmick masa celebration Of independence tu Dia ada team of skydivers lah okay. So we went there for about 3 months uh -huh. Untuk train dia punya uh, oh. Apa tu Defend Force. Defend Force. Oh. Ni waktu training ke waktu ni to maksud, to celebrate kita, Ni masa training. Okay. So, ni, yang ni masa ni instructor je. Instructor from oh. Malaysia. Oh. Okay, okay. So, okay. So, Brother Haziq ada club tu sendiri betul? Ya, yeah, betul. Uh, iaitu Hawks, Sports Sky Hawk Sports Skydive. Eh. Hawk Sports Sky uh. eh. Hawk Sport Skydiving Sky eh. Club. Eh. Okay. Yang tu Brother Haziq tubuhkan sendiri ataupun uh, ayah so, Brother Haziq? Ayah saya lah. So, so, since 1978 tu hmm? so hati 1980 so ayah saya dia tubuhkan kelab wilayah hmm. so kelab wilayah ni kira antara kelab yang Bukanlah kelab kelab lah dalam malaysia uh, tahun tu hmm. so dia start daripada situ dia buka untuk orang nak belajar semua mm and then at some point yang mana ROS dia keluarkan semua badan sukan oh. untuk didaftarkan dengan PJS Pesuruh Jaya Sukan R ROSA okay. untuk Malaysia ah ha? untuk, untuk Malaysia Malaysia oh okay. <laughs> daripada, daripada ROS Resource Society mana-mana hmm? badan sukan yang dalam dalam ROS hmm? dikeluarkan daripada untuk dimasukkan ke ROSA oh. Registrar of Sport Association so daripada situ kita orang daripada wilayah tu kita register dengan hmm? dengan PJS so PJS kata kita tak boleh gunakan nama wilayah sebab oh. nama negeri ha So daripada situ kita orang macam okay, tak nama Hawk lah. Eh. Okay. Uh. Oh, okay. So pada awalnya uh, untuk instructor tu ayah berada Haziq dan berada Haziq sahaja ke ataupun uh, ambil daripada orang luar ataupun So macam ambil. instructor. So ayah saya dia okay. Dia dia ada tim dia sebab saya masa tu budak lagi kan. Hmm. So dia kebanyakannya daripada tentera lah. Oh. Uh. So zaman dulu Before Year 2000 So collaboration antara Civilian dengan army ni Senang hmm. Sebab first civilian tak ramai hmm. Yang macam ayah saya pun Dia start skydiving tu Tahun 78 pun, pun Dengan tentera hmm. Walaupun dia bukan tentera Tapi masa tu tentera buka Untuk awam Oh Okay uh, So awam pun boleh join yes. Untuk skydiving Sekarang ni dah tak macam tu Oh Kenapa? Eh? Kenapa sebab bila benda ni berkembang kan hmm. uh, first ada ego dia ah. lepas tu in term of security oh, buat awam dan safety uh, juga okey faham sebab awam kan, kan so ada ada banyak faktor lah hmm. okey so kita next video okey yang ni So ini okay. tahun ni. Oh, <laughs> nah, tahun ni. Oh, tahun ni. Ini, untuk apa Ini ini briefing sebelum So okey dalam skydiving sekarang okay. ni dia dah ada banyak disiplin lah. Okey. Dan banyak disiplin yang dikompetkan hmm. untuk dipertandingkan dan salah satu dia indoor skydiving. Hmm. So indoor skydiving ni in term of cost untuk run dengan skydiving, indoor skydiving lebih murah lah. Hmm. Sebab untuk skydiving dia mahal sebab gunakan pesawat. Oh, okay. So, indoor skydiving, dia guna elektrik. Okay. So, dalam disiplin skydiving, dia ada formation skydive. Hmm. So, for formation skydiving tu, macam blok yang kita buat ni, hmm. dia boleh buat di udara dan dia boleh buat dalam tanah. Oh. So, untuk jimat kos, dia buat dalam tanah, dalam tanah lah. Oh, ah. okay. So, yang ni dekat Jakarta, uh, apa ni, Brigade Mobil uh, Polisi Indonesia. Indonesia, yeah. oh. Okay. So, Sebagai seorang skydiver kan kan? Dan instructor juga. Mesti brother Haziq ada detik-detik cemas dan detik-detik menarik kan? Boleh hmm. brother Haziq kongsikan? Cemas eh? Ha. Saya rasa cemas saya tak boleh cerita kot. Oh <laughs> cerita? Sebab ha. dia ada polisi dia ke macam mana? Eh bukan. Sebab dia akan menakutkan. Sebab oh, saya, kalau no. nak katakan nak mati tu saya rasa saya, saya mati banyak kali dah kot. Oh. <laughs> <laughs> okay. Uh, and, uh, cuma Allah sayang saya lagi lah. Ha. Uh. Okay, kalau detik-detik yang menarik untuk... Yang bar nak Ceburi bidang skydiving ni So menarik tu sebab Okay skydiving ni dia ada Satu perasaan yang kita, Saya tak boleh nak cakap Best ke tak Okay Sebab skydiving tu dia involve hmm. Perasaan takut Gemuruh Dan last kali dia ada gembira hmm. And dia boleh jadi sedih hmm. So it depends kepada orang Depends kepada si orang tu juga. Macam mana dia nak accept spot tu hmm. okay, ha, okay. Sebab Nampak memang seronok Hmm nampak kan sebab sebab sekarang ni skydiving ni dia popular because of social media. Hmm. That's why the the sport grow. Okay, okay, Tapi at the same time the sport grow bila the sport grow dia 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 bila punya balance tu dia off balance sikit. Hmm. Sebab all this while bila benda sport tu uh, tak famous, benda tu in control. Oh, okay. In control means that orang yang betul-betul berminat -betul dia akan search for the sport. Hmm. So bila social media ni ada anyone yang rasa oh, cool lah benda tu, dia nak buat tapi hmm. dia tak safe for the spot because dia nampak benda tu tapi dia not ready for that spot oh. sebab dia tak tahu risk hmm. dia tahu fun je dia tahu fun je hmm. so that is yang problem with social media punya apa ni? not marketing, it's like this Exposing. is the world today lah this is the world today, people hmm. want to expose everything hmm. uh, kan? sebab macam Tennis Skydive Contohlah tenant you are a passenger. Yes you are a passenger tapi orang tak faham the, the risk. Hmm. Orang tak faham because orang nampak yang jadi. You don't read all the fatalities. Hmm. Sebab the fatalities tu dia tak keluar seheboh macam yang yang jadi. Hmm. faham tak? Faham. Kan? Uh, yang benda yang viral is either benda tu really bad or benda tu really cool. Macam sekarang ni yang benda bad ni dia kita tak expose. Hmm. Uh, sebab macam kat Malaysia pun kematian ada dalam ATM ataupun tu tapi hmm. tak di di di, di tak di beritahu. Okey, faham? Okey. Uh, terima kasih Brother Aziz. So kita akan berehat sebentar uh, untuk chill sekejap. So anda boleh saksikan program Future Millennials ni di YouTube kami di iium.fm dan ikuti social media kami di Instagram iium_fm dan TikTok iium.fm. Jadi kita berehat sebentar. Assalamualaikum. Kembali lagi dalam Future Millionaires yang dibawakan oleh IIUM FM. So anda boleh saksikan kami di YouTube kami IIUM.FM dan follow kami di social media Instagram IIUM underscore FM dan TikTok IIUM.FM. Jadi Brother Haziq, ya. kita terus ke segmen yang seterusnya. Boleh Saudara Haziq terangkan proses untuk menjadi seorang skydiver situ? Okay, proses dia is very direct lah sebenarnya. Okay. Sebab sekarang ni, okay, the only thing kita tak ada kat Malaysia. Oh, skydiving ni tak ada Malaysia? Tak ada. Okay. So, back in those days, aviation kat Malaysia kalau you dengar, ada banyak air carnival dulu hmm. ada kat Ipoh kat Melaka kat Johor air carnival yang local local macam lima tapi hmm. locally oh okay and banyak aircraft daripada Indonesia akan datang Singapore hmm. akan datang tapi sekarang ni kita tak boleh nak buat sebab tak ada aircraft yang privately owned oh okay privately macam flying club tak banyak flying club yang ada hmm. yang untuk orang yang, yang nak belajar fly, nak fly just for fun for hmm. recreational banyak hmm. ada sekarang hmm yang ada tu ada Tapi yang betul-betul Untuk orang yang kaya Oh Okay ha, Macam The microlight Aircraft oh. yang Tulang kan hmm. Dulu banyak Dulu rakan muda semua ada Kan hmm. Dekat sungai besi semua Tapi dah tak ada Okay yeah. ha, Okay, okay <laughs> so Sebagai seorang pemula uh, Skydivers kan Dan ha. kena ada lesen. ke So bila you nak start you be Same as driving You start from zero kan ha. So you akan belajar So nak pergi ke License tu You will take time hmm. It depends on financial juga Kalau you ada duit RM25,000 2 weeks You akan dapat lesen Oh okey. right. yeah. So maknanya Kalau ada lesen Boleh terjun Kalau tak ada lesen okay. pun Boleh terjun So you akan start Tak ada lesen Untuk pergi ke lesen Oh okey. Kita tak boleh bagi you lesen dulu Lepas tu you terjun Lepas hmm. tu you, you, you tak tahu apa Tak tahu apa Kan hmm. right? You kena tahu semua Baru kita bagi lesen Sama dengan diving hmm. Hmm. You akan dive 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 dive, dive. Dah hmm. lulus Dapat lesen hmm. Sebab all the process, you are under instructor punya guide. Hmm. So, you punya tiket tu terjun tu is basically instructor punya license. Hmm. Uh. Okay. So, untuk community skydiving sendiri kan, uh, uh, brother boleh tengok ke perubahan dan perkembangan yang ada dalam sukan ni? Khususnya kalau di Malaysia dan mungkin di peringkat antarabangsa. So, macam kat Malaysia ni... Hmm. So, Uh, the the sport is growing. Okay. Tapi kita tak tuju kat Malaysia. Ah, okay. Kita banyak pergi overseas lah, Thailand, mana-mana hmm. lah, -mana, Australia hmm. ke apa. We have the community. Uh, in term of kalau internationally, memang is growing ya. Hmm. Contohnya macam Thailand ada empat skydiving center. Hmm. And mostly akan lagi ada few more akan coming up. Hmm. Then Okay. Uh, And dekat Southeast Asia, Southeast Asia uh, ada kat Indonesia, Thailand. These two lah yang jadi hub sekarang ni untuk Southeast Asia. Walaupun started by Malaysia. Hmm. Skydiving start in Southeast Asia kan? Kelakang ni, skydiving start in Malaysia. Oh, uh, okay. Uh, in Dep term of civilian lah, civilian uh. skydiving kan? Untuk Southeast Asia, it was started in Malaysia. Malaysia. Oh. Uh, Singapore tak ada tempat nak terjun, so dia datang terjun kat Malaysia. Okay. Thailand pun dulu tak ada datang kat Malaysia. Indonesia pun tak ada datang kat Malaysia. Ada, datang kat Malaysia. Hmm. But, at one point because of this all this uh, regulation hmm. so kita tak boleh nak operate hmm. bayangkan eh the whole of Malaysia airspace dia kata kita tak tak boleh naik 10,000 kaki untuk tujuan kecuali untuk tentera oh pula ha. Uh. ok uh, macam tentera pula pun sama juga kesan uh. juga kat tentera tentera kan dia boleh tujuan dekat airport bukanlah kat airport kat basically airbase air, base air lah hmm. So Air Base Air Force ada dekat Butterworth, ada dekat Kuantan, ada dekat Labuan. Okay. And dekat tempat tiga-tiga tempat ni ada tempat uh, landing tempat aircraft punya apa mm. untuk uh, tempat simpan fighter. Okay. Contohnya macam dekat Batu uh, dekat Gong untuk Sukhoi, dekat Batu Wolf untuk Hornet, dekat Kuantan nanti untuk FA50 yang akan baru beli tu. Mm. Labuan Hawk. So bila dia nak training, this aircraft hari-hari fly. Macam mana dia nak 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 terjun. Hmm. So sekarang ni macam tu orang terjun kat Kuantan. Why kat Kuantan sebab tak ada fighter jet lagi. Oh. Fighter jet tak sampai lagi. Oh. Kalau tu sampai je tak ada tempat nak terjun. Oh. Sebab mungkin ganggu. Ah sebab airspace tu semua orang nak pakai. Oh, paham. Ha. Ah. So basically kalau nak buat uh, dive dekat Malaysia ni kena minta permission daripada So okay macam skydiving the whole world you kena request uh, dipanggil NOTAM. NOTAM. Uh, so per, per airspace clearance lah. Hmm. So, macam dekat Malaysia at one point, dulu kita ada banyak aerodrome. Okay. So, aerodrome ni dia bukan airport, dia more like airstrip. Hmm. So, macam rakan muda ke apa dulu, yang club-club uh, penerbangan kecil-kecil ni, orang run kat situ. Para motor ke apa. So, hmm. kita orang pun base kat situ. Yang mana, kawasan tu dah digazetkan. Okay. Airspace. Yes. mesti dia cakap yang mana kata orang lain kalau nak fly through tak boleh. Hmm. Dia memang untuk circuit punya flying. Hmm. dekat Malaysia banyak. Tapi sekarang dah. tak dah, tak ada. Uh, kalau you boleh Google lah. You boleh buka CM si punya ni, website hmm. ataupun DC dulu. You tengok berapa banyak strip yang ada yang berapa dah tak ada. Oh, okay. uh, Sekarang ni tak siap saya yang tinggal lah. Yang tinggal dekat dalam Malaysia ni, hmm. dalam dalam semanya ada tiga je, hmm. which is Airstrip Setiawan, Airstrip Tekah Taiping dengan Airstrip Segamat. Hmm. Uh. Tak banyak eh. Uh. Hmm. Okay, selain daripada aktiviti skydiving kan, kalau kat Malaysia ni, uh, kita boleh buat aktiviti apa lagi kalau dia tujuan daripada langit? Macam tu tak, faham? Uh, sebab kalau saya tengok, hmm. ada skydiving dengan jump, base jump. Okay. Uh, Had... base jump dengan saya? Okay, good question. So it's so base jump and skydiving rupa sama tapi huh. berbeza. So macam ni saya nak explain elemen elemen layman, layman punya understanding. Hmm. Is like you nak bawa, okay? Everyone can drive. Okay. Not everyone can drive F1. Hmm. Faham? F1. Okay. okay. Dua benda berbeza kan? Hmm. Okay. Skydiving everyone can do it. Base jump not everyone can do it. Oh okay. So you nak pergi ke base jump you can ada skydive same as driving dengan nak bawa F1 you can ada basic of oh. uh, driving tu dulu before bawa F1 so in base jump you can ada basic of skydive before you can go for base jump oh. Walaupun Walaupun skydive tu terjun daripada jet sebab you, base jump uh, tu terjun uh, daripada sebab daripada you not, the it's not about where you jump. Oh. It's about the fundamental of the jump. Ah. So macam ni nak terjun macam ni nak buang payung tu macam mana nak control payung tu some, ah. sampai mendarat. Oh. It's not about How you jump <coughs> Lagi satu Equipment lain Oh Okay uh, Skydiving ada Skydiving is a safe spot Yang mana dia ada Reserve Dia ada main Dia ada payung utama Payung cadangan Payung reserve Dan dia ada automatic Activation device hmm. AAD Yang mana kalau orang tu Pengsan tak buka payung Dia akan bukakan At certain height Auto Auto. Oh. Tapi Kita tak rely lah benda tu Because oh. it's man-made hmm, okay. uh, In base jump Dia ada satu je payung kalau that one malfunction. Malfunction, that's it. That's it. Uh. Okay Kalau paragliding lah So paragliding is So paragliding paramotor and ada ada aviation spot huh. hang gliding ke apa is is just is just a bagi saya is a normal normal aviation spot. Oh. Dia dia tak ada dia tak ada rush tak ada apa. Why? Dia orang nak take off, dia wing is already inflate. Hmm oh awal-awal tu dah buka. Ha sebab dia nak drag lari pakai hmm. wing tu. Kita hmm. orang tak. Kita orang we need to jump in order for it to inflate. Hmm okey. Before to inflate, berapa kaki yang diperlukan tu? Kalau base jump, ha. paling rendah saya terjun paling rendah eh. Ha. 45 meter. 45 meter. Ha. Ush, yang tu, ti antena antena DG tepi jalan tu. Oh. Ha. Oh okay Kalau Payung buka terus lain Tak sempat buat apa-apa hmm, Patutlah dia punya Risk tu lagi tinggi Daripada Skydive uh, uh. Faham? So hmm. and dia tak ada Oh berapa Ketinggian kan Berapa limit Untuk base jump dia tak ada hmm. Sebab ada orang gap mati Dia nak try low lagi <laughs> okay. So base jump dia reverse Macam hmm. Skydive Orang nak pergi naik tinggi Macam okay. base jump Orang akan try nak pergi low hmm. As low as possible okay. Ramai ke buat base jump Dekat Malaysia? Tak ramai. Tak, eh. Tak, maybe dalam 15 orang max. Oh, oh boleh kira? Ha. 15? Oh, okey. Ha. okay. And tak semua aktif. Hmm. Ha. Sebab saya cakap tak semua aktif. So, dulu KL Tower dia buat event every year. Hmm. Yang mana ayah saya involve lah. Hmm. Sebab dulu base jumper yang betul-betul base jumper ni, yang macam ayah saya tu, dia dalam tiga orang macam tu je. Hmm. So, dia ada kawan-kawan dia kan, yang daripada ex-military ni. Hmm. So, orang offer lah untuk try. So ada yang try Ada, ada yang get attached to it Ada yang tak So hmm. the numbers of 15 tu Including yang Yang try hmm. Lepas tu dia tak nak buat lah oh. Ha, and at the same time Yang I say active tu Yang ada payung ah. ha, Sebab ada yang try, Ada yang Kata claim macam-macam tu Saya skydiver Saya boleh jumpa. Satu alatan pun tak ada Oh ya yeah. Alatan Kos lagi Alatan dia, dia mahal Mahal juga Aha. Skydiving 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 punya Alatan hmm. You boleh google lah One complete set will be hmm. Maybe around 15,000 US Dollar Dollar 15,000 US dollar ha, To head to toe lah oh. Dari helmet Sampai lah tu hmm. ha. Okay kalau Kalau base jump Will be around 3 to 4,000 US 3 to 4,000 Kalau dia satu payung je hmm. Okay Sebagai seorang instructor Skydiving kan Okay kita tunjuk hmm. satu video lagi Okay macam ni Oh ini dalam tanah lah <laughs> So tana. dia tak related sangat So Macam indoor skydiving ni uh. Dia dah jadi macam Satu uh, Entertainment attraction Oh Okay So orang takut nak skydive okay, Boleh lah try indoor skydive Faham tak? Faham uh, Sebab dia risk tu tak ada. Tapi You don't get the feel Of betul-betul skydiving You only get the body act hmm. Wadi at How to Fly. Uh, so, saya kerja dekat Wind Tunnel for 4 years. Uh, before COVID Until after COVID. So, How the challenge to train? The new one and the... So, orang yang tak pernah kena angin ni. Okey. Angin, saya cakap 180. Angin pressure, 100, pressure 100, 100 Dia kan pressure tau. Dia angin. Angin. Angin 180 km ke atas. Okay. You bayangkan you drive 200 lah kan okay. You letak kepala enda, you kat luar So orang panic ke Okay ha, Dia akan tutup muka dia Dia tak boleh nafas oh. Tahan nafas So nanti nothing hmm. Sebenarnya nanti macam you bawa motor Bawa motor laju Pakai helmet buka Tapi kan? ada helmet kan ha. Ha. Cuma dia cemas lah ha, Cemas lah sebab Lagi satu Manusia ni Kalau dia tak pijak tanah Dia panic. hmm. Dia akan okay. swimming lah Apalah Dia tak boleh nak stay in the position Okay kalau untuk orang baru, apa requirement ataupun inquiries yang yang kena ada kalau nak cuba skydiving ataupun indoor skydiving ni. So indoor skydiving ni dia tak you boleh just pergi je. Pergi. Ha, uh, yeah. pergi je. You first kali kan, you kena plan diri you you nak buat benda tu. You okay. tak boleh macam jalan-jalan lalu eh binatang eh, nak try ya? lah. <laughs> I that that's my way. Okay. Sama juga macam orang tengok lalu, tengok apa? Uh, tengok tengok Uh, TikTok ke apa hmm. Lalu FYP skydiving Oh to nak comment, buat lah Comment nak buat ha, uh, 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 Nak buat For me you need to read first hmm. Do For me you need to read Do some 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 A little reading lah hmm. At least Sebab You datang ke saya Contohlah orang tu nampak kan oh, Bang saya nak skydiving Kita akan tanya balik I have to ask You nak buat yang macam mana You nak skydiving yang macam mana So maksud, apa rasa so, abang so, Yang namanya macam mana You nak sekarang macam mana Because Okay You nak solo ke nak tandem Oh yang tandem Kalau ada instructor kat orang yeah. kan uh. Solo So because Kalau orang tu nak belajar Okay Dia boleh solo terus Oh Tak perlu tandem oh, Okay uh, So Kita nak tahu You nak yang mana Sebab harga dia semua lain hmm. Kalau you nak solo Dia punya kursus dia About 25,000 Terjunan dia 25 kali Kalau yang tandem ni It's not a kursus Oh It's a passenger oh. Macam you main Naik slide oh, Dia pun depends on Dia depends on passenger Bukan daripada Level apa Yang kena capai dulu capai, tak, capai. Tak. tak Oh dia Depends on the passenger uh, sendiri naik. Oh Okay uh. Sebab Macam orang kan oh, Saya tak nak orang duduk belakang Okay lah Kita offer dia, dia First jump course Solo Walaupun dia tak ada pengalaman uh. Tapi ada briefing lah kan uh, Ada kelas uh. semua Tapi dia dua hari lah oh. Hmm uh. Okay, macam mana proses untuk ambil lesen tu? Boleh abang cerita sikit? Proses dia first kali untuk A license tu, so hmm. dia akan start dengan uh, first jump course. So first jump course ni dalam skydiving dia ada tiga. Okay. So you akan either start dengan tandem, static line hmm. ataupun EFF. So beza dia, tandem ni instructor kat belakang. Okay. Tapi kita akan ajar you semua untuk buka payung semua, basically instructor duduk belakang tu, dia just nak observe je. Oh, bukan instructor yang terbuka kan? Tak, tak, oh, tak. Okay, okay, okay. Uh, so, kita dah beritahu lah, this you handle, at the height, you will pull. Hmm. So, dia punya benefit dia in tandem ni, kita boleh mengajar di udara. Hmm. Sebab instructor dekat belakang. So, masa hmm. canopy handling lah especially, kita boleh ajar. Oh, contoh, contoh macam nak check payung. Bila kayu dah kembang, kita kena check. Nak hmm. to make sure it's flyable. Hmm. So kita akan cakap kat student tu Okay jumpa Now look up There's a parachute Okay what you need to check Saya so, akan beritahu lah Is it there Is it square Is it terrible semua Kita dah beritahu Then kita akan beritahu How the flight pattern Okay Sampai landing hmm. So untuk static line pula So static line ni Dia Dia Dia, dia Ada ground school juga Tapi tujuan solo Dia tujuan solo Yang mana You tujuan daripada Rendah 3,500 kaki 3,500 kaki dan payung akan kembang auto within 5 second. Okay. Within 5 second. So yang tandem tadi you free fall, you buka sendiri. Mm. Yang static okay. line ni payung buka auto oh, within 5 oh. second. Mm. Lagi satu EFF. Yeah, EFF. So, so EFF ni, ada dua instructor akan free fall dengan you. You ada ground class juga. So the first jump tu, you terus free fall. Mm. Kita akan pegang you. And kita akan pegang tu sampai you buka. Kalau you tak buka, kita buka kan. Mm. So dia ada tiga jenis ha. So you boleh start mana-mana tapi pengakhirannya dia akan pergi ke A license. Hmm. So dalam dalam pelajaran tu dia ada kategori A yang tadi tu yang first jam kelas tu kategori A, lepas tu kategori B tu instructor akan start lepas. Dia tak pegang. So dua instructor akan ikut pegang dan stable kita akan lepas. Kita akan tengok hmm. kedudukan student tu sama ada kan, dia akan spin ataupun terbalik. Oh okey. Kalau terbalik, S kalau terbalik kita akan recoverkan dia balik. Oh okey. Uh. So level tiga sama juga tapi exit kita orang eh exit pegang kita akan lepas and suruh dia uh, buat turns kalau yang tadi yang B tu dia dah lulus hmm. then C ni dia akan buat turns group turns hmm. uh, lepas tu yang keempat tu dia dah one instructor Instructor Sampai level 8 One instructor hmm. Lepas tu dia dah clear solo Untuk improve level A, B tu hmm. Nak kena ada berapa Tujuan dia Tak tak Dia satu satu satu, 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 satu. Oh terus ha. Boleh ha. terus eh yeah. Oh untuk one payment Untuk one payment uh. Kalau you fail Then you need to pay Add lah oh. ha, Kita punya package tu 25,000 tu Is just kalau you, Everything goes well Hmm Okay okay ha, Everything goes well Sebab kita tak boleh nak Because Ada yang student Yang betul-betul bagus Hmm Yang betul-betul prepare Prepare meaning which Dia tahu dia nak ambil course ni Dia dah pergi wind tunnel Training sendiri Hmm Okay uh. So uh, Ni mesti yang memang nak dengar eh. Sebab skydiving kan Okay Ada limit ke berat Kalau nak So berat okay. Berat eh ha. So berat Kalau once you dah license Once you dah license okay. lah You boleh je berat berapa pun Oh okay Sebab you boleh Because You boleh beli equipment Yang can accommodate your size Hmm Hmm uh. Tapi basically, in term of safety lah, yang apa yang most center ada, dia kena below 100. Hmm. Sebab, you kena fikir the fitting of the harness dengan payung tu punya White. support. Hmm, support. Uh, sebab, payung ada banyak size, hmm. macam saya. Macam brother ni lah. Uh. So, this guy dia 100 kilo. So. Yes, Berdi-berdi India. Kan, and kalau dia, kita adalah payung untuk dia boleh fit hmm. so kalau orang tu besar daripada dia dia tak boleh pakai dah hmm. dia tak boleh pakai Y sebab payung tu back tu akan jadi ketat so dia akan dia punya chest uh, dia punya apa tu lateral tu hmm. dia akan dekat side hmm. ujung ah haa okay. kat ujung and chest strap tu dia tak boleh nak nak bakal haa okay. apa cabaran dia sebagai seorang macam saya saya 55 kilo Okey. nak ikut 100 kilo so body fly saya kena solid Oh. You kena faham kalau you baling batu okay. Batu seketul Satu hmm. kilo Dengan you baling kapas Satu kilo Mana jatuh dulu Berat sama hmm. Dia tak akan jatuh sama Okay Why? Surface area oh, Batu my tu okay. akan seketul ni je Kapas tu mungkin besar ni Tak dapat sekilo. So surface area ni Ni laju lah Sebab dia punya surface area sikit Oh, oh, uh, batu satu kilo dan kapas satu kilo, kilo juga. Uh, okey, faham. Surface area. Hmm. So batu tu akan jatuh dulu, no matter what. Hmm. So okey, daripada perspektif Islam eh lah, sendiri uh -huh. yeah. So daripada pandangan abang yang dah lama dalam bidang skydiving ni. Okey, macam mana benda tu along with abang punya minat? Dan hmm. melihat apa keindahan flying kan? Yeah. To be honest yeah, dia mendekatkan kita Dengan tuan Okay ha. Sebab <laughs> First Yelah siapa lagi Kita nak minta Keselamatan hmm. Kan So saya tak pernah lagi lah Tengok orang Nak skydive Dia tak berdoa hmm. Tak kisah dia Christian ke Ataupun apa tuan Mesti dia akan Before boarding ke apa Dia akan Do Do dia punya Personal punya Pray, pray. Yeah. pray. Hmm And macam saya dalam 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 masa saya join dengan tentera hmm. memang kita uh, dalam aircraft kita akan berdoa. Hmm. Akan seorang akan pimpin lah doa tu. Uh, and at the same time dalam skydiving ni macam saya saya percaya bayar benda bayar cash. Hmm. Tuhan nak bagi kan dia tak tunggu lah. Sebab saya banyak benda okey macam skydiving apa-apa benda yang buruk terjadi kat saya adalah ada, bersebab Hmm. Adalah sebab ha, Saya berani cakap ni sebab benda tu Saya lalui Bukan nak cakap menakutkan orang ke apa Sebab saya percaya benda tu kot hmm. Sebab benda, bila saya buat sesuatu Besok tu benda dia jadi hmm. Okay Nah tu saya, saya cakap Saya nak mati, mati tu Banyak kali lah hmm. ha, Sebab benda yang saya rasa Dosa tu besar lah kot hmm. okay. ha. ha so, ha, adalah few times Few times yeah, time. Okay Abang rasa hmm, Kan brother Dah banyak Pergi dekat uh, Different Countries To do a skydive hmm. Destinasi yang Mungkin Brother boleh ranking So skydive ni uh, kan Daripada dia dia dia, dia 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 subjective sebenarnya okay. Macam saya, saya Saya As a skydiver Saya more into the skydive hmm. Saya enjoy the skydive itself Tak kisah kat mana-mana Hmm ada orang Dia nak view Okay To me Kalau you nak view Ni helicopter Pusing lah tempat tu 10 kali <laughs> Sebab you skydive You are descending Kalau 13,000 kaki you Nak buka payung You free fall About 50 second je hmm. Oh 50 kalau, second Daripada atas uh, oh, 50, 50 second je nak free, The free fall time Buka hmm. payung Kalau payung you high speed You fly about 1 minute Basically the whole The whole jump Is about 2 minutes Hmm. So kalau orang tu kata Nak tengok view Saya cakap you pergi bayar helikopter punya Sini. joyride lagi murah daripada you nak terjun 2 minit bayar 3000 ringgit kan hmm. so orang bila kata nak view tu basically it's not about the view it's about the thrill of skydiving so kalau you tanya saya tempat mana paling best memories which is my diff sebab tak seramai orang boleh pergi tak tak ada skydiving center pun oh sebab dia berlepas dari mana tak tak ada skydiving center Sen, Pusat paling terjun tu tak ada oh, okay, Orang okay. tak boleh pergi Oh saya nak sekadar Dekat lah, Maldives tak ada That's oh. none Kita orang pergi tu Sebab government Maldives Panggil kita orang untuk Buat dia project oh. Ha, lagi satu kutub utara ha, Saya pergi tahun 2007 ha, 2007 Yang mana Bukan everyone dapat pergi Yang tak ada Dia tak boleh pergi kutub utara Saya nak sekadar hmm. Tak ada So tu Dua lah Yang bagi saya Yang, yang memory lah Sebab tak semua orang boleh Hmm. Hmm. Okay, okay. okay. Hmm. Kalau saya lah, kan, hmm. as a new civilian, kan, hmm. kalau saya nak pergi, nak try skydive, okay. apa nasihat berada? Nasihat eh? Ha. Ataupun proses yang berada nak saya buat. Kalau macam belum. nak tandem, nak tandem tu buat je. Jangan-jangan eh. jangan fikir. Kalau hmm. nak tandem lah. Hmm. Tapi kalau you nak, kalau you nak go for the spot. Hmm. Okay, kalau you nak go for the spot, at least do tandem first. Hmm. Sebab skydiving ni, dia takkan takut on the first time. Okay. You akan takut sebelepas tu. Dia macam naik roller coaster. Where everyone, kalau you tak pernah naik, mesti nak naik. Lepas hmm. dah naik tu, Ooh. menakutkan lah. Tak nak lah. Yeah. Ah, ah, hmm. ah. Okay. So skydiving, dia akan takut. Dia, dia, akan, dia, dia ada few, ni lah, sama ada orang tu takut betul-betul takut on the first hmm. ataupun dia first tak takut bila dah merasai dia akan rasa takut hmm. ataupun dia akan melalui satu malfunction Malfungsi. dia semua okey tiba-tiba ada, ada satu ni jadi pam terus terus dia ha. And benda ni selalu jadi bukan benda ni terjadi hmm. akan jadi yang bila orang tu complacent hmm. dia tak ambil safety sebab to me macam ayah saya train saya treat your skydive as your first jump. Every jump. Sebab kalau you lalai, kalau you dah take it easy, kan? Oh, all my 50 skydive semua okay. Tiba-tiba yang ni jadi malfunction. Why, why boleh jadi malfunction? Because you pack your own parachute. Hmm. It's the same as when you drive. You drive kereta you sendiri, kan? Tiba-tiba tak -tiba tiba -tiba pancit. You boleh jawab tak soalan tu? Okay. Yeah. Ha, sama skydiving. Orang tanya juga. You pack payung tu macam ni boleh malfunction. I don't know. I cannot answer. You, need to ask God. Because dia yang decide payung tu akan kembang ke tak. Hmm. Yeah. Bergantung kepada uh. end of the day, he decide. Hmm. Bila orang tanya saya kan, sekarang ini safe ke apa? It is safe. The one that doesn't make it safe is you. Yang buka payung is you. Kalau you tak buka payung, you die. Hmm. Okay. Okay. Kan? Hmm. Okay, you buka payung ni memang function you still ada reserve satu lagi payung satu lagi payung and then you ada AAD je yang kalau you pingsan dia akan buka but all that thing boleh fail hmm. dah macam-macam dah manusia buat and there's still fatality uh, sebab semua ni human yang buat yang hmm. mana boleh error hmm. uh, kan? teliti lah macam mana pun So okay Terima kasih kepada pengalaman Beran Aziz sendiri So kita dah sampai ke Penghujung episode So anda semua boleh saksikan program kami Future Millionaires Yang dibawakan oleh IIOM FM Di YouTube kami IIOM.FM dan follow social media kami Untuk mengetahui segala aktiviti kami Di Instagram IIOM underscore Dan juga TikTok IIOM.FM Jadi Terima kasih kepada Brother Haziq Ah, dan anda boleh follow sendiri brother Haziq Di Haziq Sky Betul? Ya betul ah, okay. okay Sehingga berjumpa lagi Assalamualaikum Bye bye